saya akan memulakan dengan latar belakang. Basuah dalam agihan vaksin merujuk kepada penyalahgunaan kuasa atau kedudukan dalam sektor kesihatan untuk keuntungan peribadi. Terutamanya, semasa pandemik COVID-19 apabila vaksin menjadi aset penting dalam usaha menyelamatkan nyawa. Pihak yang terlibat, kes ini melibatkan pegawai kesihatan awam, orang awam serta pihak swasta yang mempunyai keakses kepada sistem pengagihan vaksin. Hal ini terjadi apabila tindakan seseorang lelaki dipercayai meminta suapan lebih dari lebih RM2000 daripada orang, -orang awam untuk tujuan pendaftaran sijil digital vaksinasi di dalam aplikasi MySejahtera. Selain itu, terdapat individu yang tertentu yang menyalahgunakan kedudukan mereka untuk memperoleh kelebihan peribadi. Di mana? Kes ini berlaku di pusat vaksinasi Kota Kinabalu Sabah Malaysia termasuk kawasan lain yang berhadapan kekangan bekalan vaksin bila menurut sumber kejadian ini berlaku pada Oktober tahun 2021 semasa pelaksanaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan PICK. Ketika itu, permintaan vaksin sangat tinggi tetapi bekalan adalah terhad terutamanya untuk golongan rentan seperti warga emas dan individu berpenyakit kronik. Maklumat tambahan, tindakan ini bertentangan dengan prinsip program imunisasi COVID-19 kebasaan yang dirancang untuk memastikan keadilan dan keutamaan kepada golongan yang paling memerlukan. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM dan pihak berkuasa kesihatan juga telah menjalankan siasatan atau dakwaan-dakwaan ini. Namun, wujud cabaran dalam mengesan dan membuktikan tindakan rasuah tersebut kerana ke kekurangan dokumentasi jelas. Jadi, Kes seperti ini menunjukkan kelemahan dalam pengurusan sumber penting semasa krisis dan memberi kesan langsung kepada kesihatan masyarakat dan kepercayaan terhadap institusi kesihatan. Okey, saya akan membincangkan faktor kesalahan yang dilakukan rasuah dalam pemberian vaksin merujuk kepada tindakan menyalahgunakan kuasa, kedudukan atau terlibat dalam amalan rasuah untuk mendapatkan keuntungan atau keutamaan dalam proses agihan vaksin. Berbalik kepada kes, faktor ini berlaku daripada tindakan seorang lelaki dipercayai meminta suapan lebih RM2,000 daripada orang awam untuk tujuan pendaftaran sijil digital vaksinasi di dalam aplikasi Masjid Jatera. Perbuatan ini melanggar peruntukan undang-undang khususnya di bawah Seksyen 16 dan 17 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 Akta 694 yang berkaitan dengan pemberian, penerimaan atau tawaran rasuah suspek juga disiasat mengikut akta tersebut. Jadi, apa pula faktor yang menyebabkan berlakunya rasuah dalam pemberian vaksin ini? Baik, yang pertama ialah kelemahan dalam pengurusan iaitu kurangnya ketelusan dan kawalan yang lemah dalam sistem membolehkan berlakunya manipulasi. Yang kedua pula ialah bekalan vaksin yang terhad. Ini akan menimbulkan tekanan untuk mendapatkan akses lebih awal sekaligus membuka ruang kepada penyalahgunaan. Yang ketiga pula ialah penyalahgunaan kuasa oleh pegawai seperti contoh individu yang terlibat dalam proses pengakhiran vaksin menyalahgunakan kuasa yang dimiliki untuk kepentingan peribadi. Dan yang terakhir pula ialah kelemahan etika individu. Hal ini berlaku dari sikap tamak dan mementingkan diri menyumbang kepada berlakunya amalan rasuah. Okey, apa apa pula hukuman yang diterima? Hukuman yang diterima mestilah berkait rapat dengan akta dari seksyen 16 dan 17. Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009. Untuk hukuman bagi seorang pegawai kesihatan meminta bayaran tambahan daripada individu untuk mempercepatkan proses pemberian vaksin ialah di bawah akta meminta atau menerima rasuah iaitu Seksyen 16 dan 17A bagi pesalah seperti seorang individu yang menawarkan wang kepada pegawai kesihatan untuk mendapatkan vaksin lebih awal daripada giliran yang sepatutnya pula ialah di dalam akta menawar atau memberi suapan iaitu seksyen 17. Baik, hukuman bagi kesalahan rasuah adalah di penjara sehingga 10 tahun dan denda tidak melebihi RM100,000 atau kedua-duanya sekali bergantung kepada pertimbangan mahkamah. Akhirnya seterusnya saya akan menerangkan tentang Implikasi kepada individu, organisasi dan negara uh, Individu uh, ia akan hilang kepercayaan masyarakat Rasuah dalam pemberian vaksin memberi kesan besar kepada individu Terutamanya mereka yang benar-benar memerlukan vaksin Seperti warga emas, pesakit, kronik dan golongan berisiko tinggi Apabila vaksin disalah agih uh, kerana rasuah Individu yang sepatutnya menerimanya lebih awal mungkin dinafikan hak tersebut sekaligus mendedahkan mereka kepada risiko jangkitan yang lebih serius keadaan ini boleh mengakibatkan kesihatan mereka merosot atau lebih buruk lagi kehilangan nyawa mereka selain itu amalan rasuah seperti ini turut menyebabkan rakyat hilang kepercayaan terhadap sistem kesihatan dan keadilan sosial rakyat akan berasa kecewa dan tidak lagi yakin bahawa usaha kerajaan benar-benar bersifat adil dan telus yang kedua adalah organisasi iaitu reputasi tercemar Bagi organisasi khususnya institusi kesihatan dan agensi kerajaan yang terlibat dalam pengurusan vaksin Rasuah memberi kesan terhadap, terhadap memberi kesan langsung terhadap reputasi dan kredibiliti mereka Apabila sesuatu organisasi terpalit dengan skandal rasuah Keyakinan awam terhadap integriti dan profesionalisme Organisasi tersebut akan terjejas ia juga boleh menjejaskan moral dalam kalangan kaki tangan terutamanya mereka yang bekerja dengan jujur dan etika. Mereka mungkin berasa tidak dihargai atau kecewa melihat ketidakadilan berlaku dalam organisasi sendiri. Selain itu, organisasi juga boleh dikenakan tindakan undang-undang jika diapati bersubahat atau gagal menghalang amalan rasuah ini. Ini melib boleh melibatkan siasatan dalaman pendawaan atau hukuman denda yang memberi kesan kepada operasi dan kewangan organisasi dan implikasi terakhir adalah pada negara. Pada peringkat negara, rasuah dalam pembelian vaksin boleh mengagal keseluruhan strategi kawalan pandemik. Vaksin yang sepatutnya diberikan kepada golongan sasaran mungkin tidak sampai ke tangan mereka menyebabkan kadar penularan penyakit terus meningkat. Hal ini menyukakan usaha kerajaan untuk mengawal wabak dan memulihkan keadaan kesihatan awam. Selain itu, negara akan mengalami kesan ekonomi yang ketara apabila tenaga kerja terjejas akibat kesihatan rakyat yang merosot. Pro Produktiviti negara boleh menurun dan pemulihan ekonomi akan menjadi lebih perlahan. Di samping itu, imej negara di mata dunia juga akan tercalar. seterusnya langkah-langkah mengatasi isu integriti dan rasuah. Poin yang pertama saya adalah memastikan pemimpin berintegriti. Pemimpin dalam kerajaan dan organisasi perlu menunjukkan teladan yang baik dalam aspek integriti. Kepimpinan berasaskan nilai, value-based leadership akan mendorong budaya kerja yang bersih dan bertanggungjawab. Apabila pemimpin sendiri tidak terlibat dalam rasuah, ia memberi mesej yang jelas bahawa integriti adalah keutamaan seterusnya menguatkuasakan undang-undang yang tegas. Pembatasan rasuah memerlukan pengubalan dan penguatkuasaan undang-undang yang jelas serta tegas. Kerajaan harus merangka perundangan khusus untuk membendung rasuah, melaksanakannya tanpa pilih kasih dan menjatuhkan hukuman berat kepada setiap pihak yang terlibat. Poin ketiga saya adalah memastikan audit berkala dan pemantauan bebas dilakukan Pelaksanaan audit dalaman dan luaran secara berkala Mampu mengesan sebarang penyelewangan pada peringkat awal Selain itu, penubuhan badan pemantau bebas Seperti jawatan kuasa khas parlimen Atau pertubuhan bukan kerajaan, NGO Pemantau dapat memainkan peranan penting Dalam memantau pelaksanaan dasar awam Serta memastikan penyalahgunaan kuasa dapat dielakkan Poin keempat saya adalah Mendidik masyarakat dan memberi kesadaran awam bahawa rasuah. Pendidikan anti rasuah wajar diperkukuh sejak di bangku sekolah hingga ke peringkat institusi pengajian tinggi. Di samping itu, kempen kesedaran yang amat berterusan amat penting bagi menanam dan memperkukuh nilai integriti dalam kalangan masyarakat. Apabila masyarakat memahami akibat negatif rasuah, mereka akan lebih cenderung untuk menolaknya serta berani tampil melaporkan perlakuan tersebut. Seterusnya, terdapat beberapa pengajaran yang dapat saya simpulkan dalam isu ini. Yang pertama, menerapkan pentingnya integriti dalam sistem kesihatan. Isu ini mengajar kita bahawa integriti adalah asas kepada setiap tugasan dan tanggungjawab, terutamanya dalam sektor kesihatan. Pengawal yang diberi amanah perlu melaksanakan tugas dengan jujur dan telus tanpa mengutamakan kepentingan peribadi. Yang kedua, merugikan semua pihak. Tidak dapat melihat bahawa amalan rasuah bukan sahaja memberi kesan buruk kepada individu yang terlibat malah turut menjejaskan rakyat kesih uh, sistem kesihatan dan keselamatan negara. Ia boleh menyebabkan kelewatan vaksinasi, peningkatan kes penyakit dan kematian yang sepatutnya boleh dielakkan. Yang terakhir adalah menjejaskan kepercayaan rakyat terhadap organisasi yang terlibat kes rasuah seperti ini menunjukkan bahawa kepercayaan rakyat kepada pihak berkuasa mudah terhakis apabila wujudnya penyelewengan. Oleh itu, amat penting untuk mengekalkan ketulusan dan accountability dalam setiap pengurusan kerajaan bagi memastikan keyakinan masyarakat tidak terjejas. Jadi, rumusnya, apa yang boleh saya rumuskan dalam isu ini ialah yang pertama, penyalahgunaan kuasa dan kedudukan. Penyalahgunaan kuasa oleh pegawai kesihatan dan juga pihak kepentingan lain untuk mendapatkan keutamaan atau keuntungan peribadi mencerminkan kelemahan dalam sistem kawalan dalaman terutama ketika mengurus sumber yang terhad. Yang kedua ialah undang-undang mesti dilaksanakan dengan tegas tanpa pilih kasih. Hal ini penting bagi memastikan setiap individu yang melakukan kesalahan rasuah dikenakan hukuman setimbal tanpa mengira pangkat, kedudukan atau pengaruh yang dimiliki. Jika penguatkuasaan undang-undang bersifat berat sebelah, ia akan mewujudkan persepsi negatif dalam kalangan rakyat bahawa sistem keadilan negara tidak telus dan boleh dipermainkan. Tindakan yang adil dan tegas akan memberi isyarat jelas kepada masyarakat bahawa rasuah tidak akan diberi ruang dalam mana-mana sektor sekaligus mencegah orang lain daripada melakukan kesalahan yang sama. Yang terakhir adalah aa, pengajaran untuk masa depan. Kejadian ini menekankan keperluan untuk sistem pengagihan yang lebih telus mekanisme kawalan yang kukuh dan pendidikan berterusan tentang etika dan integriti semua pihak yang terlibat. Jadi semua pihak perlu memainkan peranan masing-masing dan menjunjung nilai berintegriti agar negara kita bebas daripada rasuah dan dapat membina masa depan yang lebih adil dan sejahtera. Sekian terima kasih.